Oke, jom coba tutorial ya. Dekat kunci kan. Kunci nih. Oke. Okay. Bang sini. Itu. Ambil yang ini, tim 1 tuh. Tim 1 flat 15, 15, lepas tuh pergi 14, 13, 12. Kunci ya. G. Tapi kita tak pegang kunci begini, kita pegang kunci ni. Ya. Titik sini sentuh dia ke sini. Tapi ini jatuh dekat. Yang satu ni flat nombor 15 eh. Ya. Nah, saya tunjuk itu. Okey, saya tunjuk screen dia. Ni, tadi 2 flat nombor 15 petik tadi. Pasal lari pergi flat nombor 13. Ha? Eh? Pasal pergi 12. Okay. Dia naik pergi tarik nombor 3 tu fret nombor 14. Lepas tu tarik. Tarik pergi nombor fret nombor 16 ya. Next sekali ya. Okay. Dah pergi sini. Patah balik sini lagi. Fret nombor 3 tu fret nombor 14. Petik tarik ya. Macam tu. Okay ya. Chord G. Satu tu dari bawah tu. Okey. Pegang kunci tukang macam ni. Tapi kita pegang macam ni. Okey. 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 Sini kan. Lepas tu terus pergi tarik 3. Tarik 3 fret nombor 14. Tarik pergi flat nombor 15. Lepas tu balik lagi 14 lagi. Ini tarik atas pula. Ya, boleh. Ha, ni ni part solo dia. Part gitar dia. Part keyboard yang saya pakai gitar tu nanti saya tunjuk eh. Okey, part yang keyboard tu ambil di sini. Sini kan tarik kan. Sini boleh juga. Ambil sini. Tarik 3 tu fret nombor 12. Lepas tu tarik 2 tu fret 16 juga. Okay. Lepas tu tarik lari pergi fret nombor 10. Lepas tu sorry nombor 8 7. Lepas tu naik atas tarik 3 tu fret nombor 9. Lepas tu fret nombor 7. Okay. Sekali lagi. Ya, yeah. Jadi. Ya, yeah. Sini kan? Sini jatuh kan? Kode ni. Macam mana? Tarik 3 tu? Tarik lagi? Okey. Yang seterusnya. Ayo. Petik, tarik. Ha. Bila turun tu petik lagi. Ha. Ya. Tengok. Trim 2 tu fret nombor 15 eh 13 dengan 12 ya. Okey. Yang naik trim 3 tu fret nombor 14. Lepas tu 12. Lepas tu 11. Ya. Putar balik. Ha ya. Putar balik. G. Ya. Terimalah. Next kali. Hmm.
tapi ke Solo pula ya.